Tunisai. So I'm waiting for my first class. Oh, cahaya nur datang kepada saya. I have my green tea latte with me. Hi guys. So I just finished my first class. Okay, this is Yana and this is Fatima. Fatima say hi. And this is Viviana. Vivi say hi. I just finished my second class. I didn't have my breakfast yet and my green tea, dah jadi. Tadi kan panas. Kalau dia jadi green tea ice. Sebab dia sejuk gila. So yeah, talk to you guys soon. I have one more class at 2. Yeah. And that's all. It's still day 1. The third class for today. I am sorry. I think nampak dengar bunyi kipas kot kan. Mesti dengarkan bunyi kipas sebab panas tau tak. So I need to buka dua-dua kipas. Panas sangat-sangat bahang. Hi doktor. My name is Anissa Anissa binti Azmir. Hi guys, today is okay. Okay, I got the link for today's class. I am so nervous. Assalamualaikum and hi. My name is Anis Anissa. People call me Anis or Anissa, but most of the time Ani. Ini hari kedua dan saya menunggu kelas yang kedua untuk hari ini. Sekarang pukul 1:50. Hai, mari kita lihat kawan-kawan satu batch saya. Okey? Semua cakap hai. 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 I'm waiting for the class. The first class just end. It was fun. It was great. Sebab apa kami kena ada role play. Hi guys, so hari ni hari Rabu dan kelas petang ni pukul 4 sampai pukul 6 adalah kelas French. Kelas French. So sekarang tengah tunggu nak masuk kelas. So sekarang pukul 3:45, 15 minit lagi. Tak tahu nak buat apa. Then French kan, so sebab sem 2 so dah level 2. Tapi level 1 belajar apa tak ingat dah. Bonjour. Je m'appelle Anis. Comment tu t'appelle? Nombor pula lupa habis dah. Macam belajar bahasa Korea. Selagi tak guna lagi tu lupa.
dekat kawasan pun panas dah weh. Dekat sini panas sangat-sangat. Bahang. Hai, saya dah masuk kelas. Baru je masuk. Weh, nervous lah. Kenapa nervous lah? Awak lah. No, I'm not talking. And I'm not going to turn on the mic. Ini kena ada. Masa kena tak boleh. Masa macam ni. Masa sampai tak on camera kan. Mengantuk kan. Ini. Meda record. Apa ni? Bonjour, Mel. Hi guys. Hari ni hari Khamis dah. So hari ni ada dua kelas. Dua kelas pagi satu, petang satu. So pagi ni pasal Global Englishes. So no, tak ada macam best lah sebab belajar pasal History of English. Good rasanya sebab first task ni pasal apa nama? Macam mana English tu terjadi. Ada soalan tau macam tu lagi. Lepas tu kan, seorang Anissa dia tak boleh buat kerja kalau tak tulis tau. Macam soalan ke apa kena tulis dulu. Tengok lukisan saya yang buruk ni. Okay, stress lah. Takut nak belajar subjek ni, sumpah takut. Sebab sejarah kan, saya ada kenangan dengan sejarah. So takut sikit. Tak ada lah ni macam. Okay je. Hai. So kelas yang terakhir untuk minggu ni dan juga hari ni, iaitu kelas CTU. Kelas CTU. Alright, nak masuk Google Meet. Okay. Mana buku CTU saya?